Good morning, sakan tikon um sakso taya, momen okromix TV channel lona, dengan ba dal dianga, mendi bazal yang na skai nga, mizala jongola bazal cianga, di mendi dal dianga, mendi bazal sakna mingar pingrang, tangwa nga mai mai kora bana simana mesu watken, bo sudam rakama, nok mama rak simang yang simai bomo, di mendi tau sanga di nak tak mingah ha, rianga ni ramba rang koba rak simana mak nodi mesu watken, bazal oba mo, sok pa play ba, hai ni cingna, i cingna pingrang. Gajeng tiga cu bazar wak pen bak ah mi suran ni dam no mai nu de kurang pa paling ah masuk mo pa mat na Mesu dam lupa lupa, tiga cuci bazar loh deh, gajeng bazar. Nanti pulang dah telah, orang pun aku sokong mana. Oren bakra. Mendi bazar sokeng jo. Tahu deh, perang emang mandi kumi kia, kalau ramah gemukan bazar lara. Suksan gajeng gemuk cin, resi suksan bazar saat ni emang. Perang mandi kumi ya, salam sabang ayah. Cuma gari parking kat nak mian. Finally, sukpa sok saya mendi bazar lona, lagian bani. Gari parking na dongja mendi udah ramah gemukan gari kapani gaman. Playground no parking kaya. Lagi. Mandi gari bangku aja, tang udah bangkian cak tu jauh. Si tiaw di sini kata kula. Punsas punsas, longpen gak suah, gampal. Rong pen jeans, ya mahadon nama. Pali sotbunga. Sotbunga na ya mahadon na kaniya. Pali sotbunga. Sotbunga sotbunga na ino ba? Sisla. Ito na ko sotbunga na yan. Mila. Cam nuk mah, mendi bazar lupa. Sutungar casa, oh cikot gak su, aku mandiin casa casa. Cam nuk mai nuk pak, mahazan nuk pak. Sutungar mah bis. Jelbi bijuk kan, mendi bazar lupa. Bis tukar, bis tukar. Kau cium pen selaku 100 mat ni apa cium mat ni anak dalam bah. Bis tukar tukar mama hari. Sarang nak ni ya, minyak kalau. Sarang ah, sarang bantu. Ya malik angin tukar no, satu awam isua, satu muka. Ya madam langsung saya, baik-baik kemana kamu saya lagi bang. Ini yang mana? Kamu tu siapa? Nak tu. Riba paling jok, mendiri angah, bagaimana gelza nokona, bosu cross kat kau tuan bajok. Lalu program asingnya macam mana ni? Wak penrang nak tuk penrang. Lagi mana penrang sengah mendi bazar yang sok bazok. Lagi mana saya mik surang koros kat bazar lah. Kenal lo mik cek marang ni program tunga gal jani. Lagi mana wak kerang nak tuk kerang mik surang raa. Lagi mana nak kuna bazar raa bazar lah. Bos surang. Lagi mana tak albang ah.
Mendi ni ko foreign barang nak baa nak siapa nak mesu kat Thailand dam long kumo nak siapa yang nak teman gian dam nuk mama nak kama nak siapa komen orang agak pumo. Hai yang nas lama sudah zaman nak siapa agak pumo. Foreign barang nak baa. Foreign barang nak baa. 50 rupees. Ini ya lompi nak mana babu. Kocas. Sekarang akan tuh di sapa lebih ni. Senang ni ya sopung ni. Sama apa dah? Selamat pina ya sopung ni tu lah senang ni. Dengan apa dengan? 50 rupiah sopung ah. Ini mana? 30 rupiah ni ya kulat sini tu lah. Babu na. Ini mungkin yang nunggu maplang. Ya, apa long pants lah, 100 ni. Ekso. Ya, long pants jeans, kucas. Tamu mama supong ni. อาบอกว่านี่อาเมสวัตเทอร์เนอร์เป็นไงจูจูนะนูนูนะเอ้าจูจูนะเอ้าบ้าจูจูนะเอ้ารางนี่บูรณะมักเคลียร์ยิมนะเอ็ดสันนี่สุดก็บอกว่าเดี๋ยวมาชี้จ้าเจน่าพูดอะไรกันอย่ามาบ้าบูนะอย่ามาชี้จ้าเจน่าพูดอะไรกัน yang sambat kuda, ya duduk pasta roti program apa? Yang mau di follow nggak? Sopungan ini tidak dalam nakple, kata 1, 2, 3, 4, 5 mah? Karek, jalek. Ya nong ang ni cuma nak bangga bangga tau. Selamat sejarah pina. 30 rupiah ni cula. Ma. Ya ban 30 rupiah ni cula pina. Ya kita ngah miza lu nak si mana miza oh video kain bani ganen bani. Mesuka tahamo, mesuka ha minste video ni tadi kepo nuka ha, diba dalsa na simana idam kode aga tinga, yang dongla bazan ni raga bunga, kulat sirupis, de sweater slinga na mas hongri uga na bana maya, pake muna rapingra na simana na isang agat na kata gwala, ya ko ring, ya dura geni ko, sot bunga raba anga, di muna ya de ring de sla gold flat ni, ya de color ni ba, angi fono demele mat ninga. Dengan ini mukta tak kapan ni, mukta ni aku tarik ke bunga cengah. Dengan ini apa, rong ke pokok na, gold color pokok na. Dengan ini ya sot bunga bunga, jora gini ko. Yang selama selesai pingrang, kung bunga aku untuk gigi cengah apa cemba, tarik gigi cengah nak untuk gigi cengah. Ya nong ah selamat selesai pingrang. Ya nong ah jurasa selamat selesai pingrang wedding dress nak kramo. Wedding sani bayi akan semua yang nak kragen selgen. Pingrang, lagi mana? Ya nanti nai nazo ani video kau deh, mohon dalih video kau deh. Mendi bazar ni kau pakai mesu kat nak tanah siapa nama zahar, mana pas hal tengah, lagi mana sekolah tengah ni ngah. Gimeng dakwang ah, don ni meng jat sumuk sui meng gan sui meng na micat cing na, lagi mana don cing na, dalih video kau enok kerpe na. Betul lah sakan tiko, nani video kau tak cekin ni suani na. Asyik mah mukang cibang ni tentang tentang bazar saya kau kang nak taman gian, asyik mah nak kencing mude, bos turang kau tamu enak kencing mude, lebay mah rai cembung mua.